構Nak play panjang lagi. Dua minit aja. Dek buat dia kapi nak macam. Yang tu. Ini je dia. Kau ada nak bio eh buka prawe ni nak dah no. Kau ni. Cuma baca yang baru. ไม่ขึ้นมาอีกทีเดียวนะตัวจิ้มฉันตั้งกันกันนะไอ้สิ่งนี้นะป่ะฉันรักมันเลยฮะตัวจิ้มตั้งกันกันนะawak banyak besar lah. Sana keluar lah. Ini banyak besar. Ha. Okey, tengok. Mantap lah.¿Qué van a ver? Get it out.
Ai rak no kopti, rak no kopti, rak no kopti. Ah, sungkit. Kan kupu kenan ni dia belah dia yang musik raya kopti. Ah, musik raya.